Assalamualaikum, hai, selamat pagi murid-murid. Hari ini kita akan mempelajari PDPR Bahasa Melayu Tahun 1, aspek tata bahasa iaitu kata hubung. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita lihat apakah maksud kata hubung. Kata hubung ialah kata yang digunakan untuk menghubungkan ayat. Untuk tahun 1, murid-murid akan mempelajari 3 jenis kata hubung, iaitu dan, atau, tetapi. Mari Cikgu Syia berikan kamu contoh dan. Hasya dan Haura merupakan rakan sekelas. Contoh untuk atau pula, kamu hendak bermain hoki atau bola sepak. Tetapi, kek coklat itu murah tetapi rasanya sangat sedap. Baiklah murid-murid, sekarang Cikgu Syia akan bimbing kamu untuk membuat tugasan di dalam buku aktiviti Bahasa Melayu jilid 1. Murid-murid, sila ambil buku aktiviti Bahasa Melayu jilid 1, buka muka surat 54. Kemudian, tuliskan hari dan tarikh di bahagian atas. Aktiviti 5. Lengkapkan ayat dengan kata hubung yang sesuai. Jadi, murid-murid akan mempelajari kata hubung hari ini. Kata hubung terbahagi kepada 3 jenis yang akan murid pelajari dan buat tugasan. Pertama ialah dan. Kedua, atau. Ketiga, tetapi. Baik, mari kita lihat gambar yang pertama. Terdapat 2 orang murid yang sedang makan roti. Ada seorang murid makan biskut. Jadi, mari kita lihat ayatnya. Ganesh makan roti, adiknya makan biskut. Jadi kata hubung yang sesuai untuk ayat ini ialah tetapi. Ganesh makan roti, tetapi adiknya makan biskut. Mari kita lihat gambar yang kedua. Ada gambar buah, iaitu buah tembikai dan buah betik. Jadi ayatnya tembikai, betik, kaya dengan vitamin. Kata hubung apa yang sesuai murid-murid? Betul, kata hubung yang sesuai ialah dan. Tembikai dan betik kaya dengan vitamin. Lihat gambar yang ketiga. Ada sepotong kek. Jom kita baca nombor 3. Kek pandan itu murah tetapi sedap. Lihat gambar yang keempat. Ada menu makanan. Mari kita baca. Masakan Ibu Rizal ringkas dan berkhasiat. Dan yang terakhir ada gambar air soya dan air tebu. Fahmi tidak pasti hendak minum air soya atau air tebu. Baiklah murid-murid, sekarang kita akan buat tugasan di muka surat 55. Jadi tuliskan hari dan tarikh di bahagian atas. Aktiviti 5. Lengkapkan perenggan dengan kata hubung yang sesuai. Ada 3 jenis kata hubung yang perlu kamu gunakan untuk lengkapkan tugasan ini. Yaitu yang pertama, dan. Kedua, atau. Dan ketiga, tetapi. Mari Cikgu Syia bimbing kamu. Tempat makan yang bersih penting. Azrin dan Azran mengambil berat tentang hal ini. Mereka berbincang sama ada hendak makan di restoran Pak Mustafa atau di restoran Zaidah. Restoran Pak Mustafa kecil tetapi bersih. Restoran Zaidah pula besar dan cantik. Akhirnya mereka memilih restoran Pak Mustafa. Azrin suka nasi ayam tetapi Azran suka nasi berlauk. Azrin akan memilih ayam panggang atau ayam kukus. Azran pula memilih lauk yang kurang berminyak. Baiklah murid-murid, tamat sudah pembelajaran hari ini. Cikgu Syia harap kamu faham akan penggunaan kata hubung. Itu sahaja. Bye. Assalamualaikum.